tengok series ni of your fan, dia satu kesalahan yang boleh dijamin. Dia kesalahan boleh dijamin tu sebab kita berpendapat bahawa tahanan tu tak boleh sama dengan kedalahan yang mandatory imprisonment lah. Dia, nature dia agak rendah sikit daripada all those tuduhan yang mandatory. Tapi untuk pada hari ini kita hanya melihat pada kes jenayah yang siasatan yang dibuat ni saja. Tindakan-tindakan sivil yang akan dibuat kemudian tu mungkin kita akan bincangkan dan Ustaz akan putuskan.